Baguslah ada. Memang dalam PCBM ni kita ada pakar-pakar apa jenis pakar. Banyak keluar ini. Alhamdulillah. Terima kasih Puan Razak, rakan-rakan seperjuangan dalam Madam. Pertama sekali saya nak minta maaf. Saya paling pantang kalau datang lambat. Tapi tadi memang susah sangat nak lepaskan diri sebab last minute dipanggil oleh ketua bahagian mulai dengan beberapa ahli jawatan kuasa. Kenalah pergi jumpa sebab dengan hormat dia tengah buat culaan dekat Angsana. Pergi jumpa kejap, ingat pada peringkat permulaan dia kata 10 minit. Jadi 30 minit pula, tu lambat sikit. So saya minta maaf. Ni sebelum saya bincangkan dengan IGC lebih mustahak, saya nak kongsikan sedikitlah tentang budaya bersatu. Apa budaya baru yang kita nak cipta untuk kita bergerak bersama ke hadapan supaya kesilapan yang kita lakukan sebelum ini tidak akan berulang lagi. Bukan kita tetapi parti yang telah pun kita berhijrah sekarang di parti baru ini. Saya nak kongsikan pengalaman saya bila saya bekerja dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Mungkin ada yang tahu, mungkin ada yang tak tahu. Walaupun Tun M dah berumur 92 tahun, sampai hari ini, ni saya boleh kata sebab saya memang masuk pejabat dengan dia pagi sampai malam. Sampai hari ini, walaupun beliau dah umur 92 tahun, beliau akan masuk pejabat takkan lagi lambat dari pukul 8.30 pagi. Dia takkan keluar pejabat lagi awal dari 5.30. Kadang-kadang dia adalah orang yang terakhir yang keluar pejabat. Pada masa yang sama, setiap malam confirm ada ceramah atau mesyuarat-mesyuarat yang perlu beliau hadiri. Itu pada hari minggu saja. Hujung minggu, sekurang-kurangnya akan ada 3 ceramah. Itu selalunya dalam jadual beliau. Nak cari slot ni, orang kata nak jumpa Tun M ni, teramat senang. Selalunya sangat senang. Sesiapa nak jumpa, kalau wujud slot, masa dia akan beri. Sebab dia dah maklumkan kepada pegawai-pegawainya, saya tak nak ada masa pastikan setiap jam tu diisi. Itu dia memang tepati masa tahap gabai lah. Memang dia akan ikut tepati masa. Pada masa yang sama, saya tak pernah lagi bekerja dengan salah seorang di mana budaya kerjanya teramat baik. Memang dia kerja keras, saya tak pernah lah jumpa orang yang boleh kerja keras lebih baik daripada beliau. Daripada pagi sampai malam, hujung minggu, padahal dah berumur 92 tahun. Tapi inilah salah satu budaya baru yang kita nak bawa ke dalam bersatu. Di mana fokus utama kita adalah politik khidmat. Kita nak berkhidmat kepada masyarakat. Bukan sahaja main politik dalaman, bukan sahaja fokus pada isu dalaman, tetapi lebih keluar sana, beri penerangan. Pergi ke satu kedai kopi, ke kedai kopi, rumah ke rumah. Kita bawa mesej perubahan yang teramat penting untuk rakyat Malaysia. Tapi ini bukan salah satu budaya politik baru yang ingin kita bawa di dalam parti Pribumi Bersatu Malaysia. Dan saya yakin kalau salah seorang insan yang bernama Tun Dr. Mahathir Mohamad yang berumur 92 tahun boleh, apa alasan kita sebagai anak muda? Ini tadi dah cakap benda baik, kita tanya satu benda berkait dengan saya. Tapi yang teruk lah, malukan sedikit. Yang tunjuk macam mana Tun yang boleh malukan saya. Pada peringkat perubahan parti, saya ingat hari itu buat pertama kali kita pergi ke ROS. ROS itu kita nak daftar parti kita. Bila kita pergi ke sana, Tun M dah kata, kena sampai pukul 9. Dan selanjutnya bila Tun M cakap sampai 9, memang kena sampai pukul 9. Sampai itu alhamdulillah, saya lambat sedikit lah. 9.3 minit, 6.4 minit. Itu Tun M dah tutup. Saya kata pukul 9, sekarang pukul apa? Pukul 9.3 minit tu. Okey lah, tu tak boleh tak. Pukul 9 je tak? Okey lah, dapat mesej tu. Tak berakhir tanya tu. Lepas habis jumpaan tu, dia dah kata, okay, habis dia daftar, ada lagi satu perjumpaan kat Kuala Lumpur, kita kena pergi sampai pukul 11. Perjumpaan tu atau mesyuarat bermula pukul 11. Saya lambat. Sebab saya kena isi minyak sikit lah. Dia tak isi minyak, saya kena pergi isi minyak je. Baru naik ke atas, masuk mesyuarat lambat dalam 10-15 minit. Masuklah mesyuarat. Tansia dia, Datuk Seri ada di masa perubahan parti lah untuk pengasas-pengasas yang lain. Pada peringkat awal, bila masuk je, Tan Sri, Dato' Sri yang lain tak ada tegur. Cakap, okey, saya duduk je. Tu diam je, dia tengok je. Dia masuk je pintu, dia tengok sampai duduk. Bila duduk, okey, Tan Sri nak mulakan balik dalam mesyuarat. Tu kata tak, diam dulu. Tu cakap, kenapa diam? Sajid, beri penerangan lah, kenapa lambat. Kena pun ada hot seat, hot spot. Macam mana nak jawab? Cakap lah, oh, ni.
kali kita akhir. Kalau saya dah berumur 92 tahun boleh lepati masa, apalah sarang muda. Itu memang menusuk kalbu daripada DM. Selepas hari tu memang setiap hari sebelum kereta ni masuk pejabat dah kena tunggu. Selepas dia keluar, saya dah jadi orang terakhir keluar. Tapi sebab ni pun politik selesai lah, kita pinggang politik kejap. Budaya kerja ni lah yang kita nak lihat dan utama jadi kalangan orang Melayu. Sebab orang kata orang Melayu ni malas, orang Melayu ni tak cepat masa, orang Melayu tak disiplin. Tapi kalau salah seorang pemimpin terkemuka, Melayu yang dah pernah mentadbir negara selama lebih 20 tahun boleh membawa perubahan budaya yang baru, apa alasan kita dalam parti Bumi Bersatu Malaysia? Nah, ini kalimah sedikit lah nak kongsikan pengalaman. Bagi sesi ini, saya rasa kebanyakan di sini dah memang ahli bersatu. Betul kan? So, saya rasa fokus lebih kepada gerak kerja, cara kerja apa yang boleh kami lakukan. Sebab saya rasa berkenaan isu rasuah, salah guna kuasa, kos reda, semua dah tahu dah. Saya rasa mungkin kat sini lebih celik dari saya. Ini kalau prof boleh beritahu siapa yang tipu saya pun tak boleh. Doktor saya beritahu saya pun tak boleh. Tapi sekarang saya nak bincangkan lebih berkenaan gerak kerja bersatu, iaitu bagaimana kita nak tawan Johor dan Selangor di sini Pasir Gudang, dan bagaimana gerak kerja kita kalau kita bersama dan bersatu boleh menyebabkan perubahan yang baru atau penciptaan sejarah yang baru bagi kita semua. Seperti kita semua maklum, setakat ini kita tak pernah lagi ada peralihan kuasa di peringkat persekutuan. Walhal negara-negara lain dah banyak melalui masa perubahan peralihan kuasa, tetapi di Malaysia tak pernah lagi kita melalui. Selama ini kita masih di bawah pentadbiran UMNO Barisan Nasional. Dan saya yakin banyak di antara kita pun sebelum ini dari parti UMNO. Tapi sekarang dah berhijrah. Dan ada sebab-sebab ni yang tersendiri. Setiap yang pun yang katakan UMNO yang beliau asaskan, UMNO yang beliau gagaskan tidak lagi sama dengan UMNO yang ada pada hari ini. UMNO di bawah Datuk Seri Najib Razak bukan lagi UMNO yang berjuang untuk masa depan orang Melayu dan rakyat Malaysia secara keseluruhannya. Kita semua tahu perkara ini. Tapi apa yang boleh kami lakukan? Saya nak kongsikan beberapa perkara dan cerita-cerita yang dapat sejak video dan video politik. Saya sebelum ini memang keluar politik. Saya lebih suka buat research work dalam public policy dan juga kerja-kerja pun sebagai researcher. Pada masa sama saya suka bersyarah demi kat Universiti Selamat Terbangsa Malaysia. Kerana tak boleh lah, so fokus buat kerja research saja. Pada pilihan raya lepas, pilihan raya 2013, di Johor ini sokongan orang Melayu terhadap mana-mana parti pembangkang, walau lepas sekalipun di bawah 15%. Itu pada pilihan raya lepas. Sebab itu Johor ini sentiasa dilihat sebagai kumpulan UMNO Barisan Nasional. Walaupun wujudnya perubahan negeri Kedah, Kelantan, Terengganu, Selangor, Perak, tetapi di Johor masih majoritinya, majoriti besar di bawah UMNO Barisan Nasional. Sebab sokongan Melayu teramat tinggi, menempatkan bawah 15%. Tetapi apa saya boleh kongsikan, sejak wujudnya Gerakan Bersatu, sejak wujudnya Parti Pribumi Bersatu Malaysia, kalau kita lihat, kita buat tinjauan umum, kita buat polling data yang paling baru kita dapat, sokongan terhadap Bersatu saja, belum campur sokongan dari PKR, dari Ramadan, dari DAP, sokongan Bersatu saja dah boleh mencecah 32%. Ini bukan dari shock sendiri. Kalau kita dapat kekalkan momentum ini dan naikkan kepada tahap 35%, kebanyakan kerusi parlimen di Johor memang akan jadi milik kita. Saya beri contoh. Kalau kita lihat pada pilihan raya lepas, ada dalam 12 kerusi marginal dalam 26 kerusi parlimen di Johor. Dan kerusi marginal ni bezanya tak melebihi 5,000 ni. Paling banyak 78,000 ni. Iaitu teramat kecil jika dibandingkan dengan populasi di kawasan parlimen tersebut. Kalau kita dapat menarik jumlah 5-10% undi UMNO Barisan Nasional sebelum ini berhijrah kepada kita, kita akan dapat mendawat kursi parlimen tersebut. Tetapi kita tak boleh hanya fikir berkenaan angka. Kita tak boleh hanya fikir berkenaan nak menang kursi parlimen. Kalau kita fikirkan itu saja,
jadi kita bahagia, tak dapat duit, kena keluarkan duit. Apa lain jadi kita bahagia nak? Bila Perdana Agama dapat duit, bila Menteri turun dapat duit, bila Naya dapat duit, bila Naya parti dapat duit. Bersatu, setiap kali kita yang keluarkan duit, so bukan itu jawatan. Tapi kerana kita yakin bahawa kita nak bawa perubahan yang baru kepada negara tercinta kita. Kita nak kembalikan roh UMNO sebelum ini dah hilang. Roh untuk memperjuangkan masa depan agama, bangsa dan tanah air. Untuk menghidupkan balik perjuangan sebenar UMNO Perasaan Nasional. Dan membawanya ke dalam bersatu untuk memacu masa depan negara yang baru. Itu saya sempat kebanyakan di sini. Dan kita di sini kerana ini. Dan untuk kita kekalkan momentum 32% dan tingkatkan kepada 35%, kita perlu yakinkan kepada rakyat bahawa kita di sini bukan sahaja kerana politik peribadi. That we are here for a bigger cause. Untuk tujuan yang lebih besar. Saya rasa kebanyakan rakyat pun tahu bahawa isu rasuah begitu teruk berleluasa di Johor pun ada. Saya berada ke atas EXCO. EXCO Amal Johor, Kerajaan Negeri Johor nanti pagi, sampai ke peringkat pemuda bahagian, pemuda gelap patah, rumah mampu milik Johor untuk orang yang betul-betul perlukan bantuan boleh wujudnya elemen rasuah salah satu bahasa. Kalau di peringkat Datuk Seri Najib berbilion dolar, peringkat pemuda UMNO pun boleh berjuta-juta. Bayangkanlah teruknya najis rasuah di negara kita ini. Tapi kita tak boleh berhenti di situ saja. Sebagai parti Pribumi Bersatu Malaysia, selain politik khidmat masyarakat, kita perlu lebih aktif bincangkan jalan penyelesaian yang boleh kita ketengahkan, yang patut kita bincangkan. Adakah lebih banyak sesi dialog walaupun kecil-kecilan? Dia tak semestinya kita buat sesi 20-30 orang. Kadang-kadang kita panggil kawan-kawan kita, kawan-kawan universiti sebelum ni, kawan-kawan setempat, duduk bincang, bila sambil tengok bola, dia cakap, eh bro, dia cuai nak parti Pribumi. Apa parti ni? Terangkan kenapa, apa perjuangan kita, apa yang kita mahu sampaikan. Lepas tu bincangkan lebih kepada jalan penyelesaian yang kita nak sampaikan. Sebab kita tak nak jadi parti pembangkang tradisional. Kritik tanpa jalan penyelesaian. Kita nak bawa politik baru. Kita nak bincangkan tentang cara untuk menyelamatkan negara. Kita nak tunjuk selepas kita kritik, kita boleh bawa tindakan susunan, iaitu jalan penyelesaian yang baru. Sebab itu, sejak pun Dr. Mahathir Mohamad mengambil alih Pakatan Harapan, dipilih sebagai pengerusi Pakatan Harapan, kita lihat banyak pembahasan dalam Pakatan Harapan. Sejak pun N ambil alih, benda yang tak pernah jadi dalam sejarah mana-mana pakatan pembangkang boleh dijadikan satu realiti. Sebelum ini, di dalam pakatan pembangkang tak pernah ada struktur yang begitu jelas di peringkat pusat. Iaitu pengerusi, presiden, timbalan presiden, jawatan kuasa, tak pernah ada. Tengoklah pakatan rakyat dahulu, tak ada. Sekarang ada, UMNO ambil alih terus buat. Dulu tak pernah ada struktur di peringkat negeri. Tanyalah dulu, bawa Pakatan Rakyat, ada yang cakap, okey, ini merupakan Ketua Pakatan Harapan atau Pakatan Rakyat di negeri Johor. Ini Ketua Pakatan Rakyat, tak ada. Tapi sekarang kita dah selaraskan semua negeri, semua Malaysia dah ada. Daripada Pelir sampai ke Johor, dari Sabah sampai ke Sarawak, dah diselaraskan. Sampai ke peringkat pemuda pun dah diselaraskan. Sebab kita nak tunjukkan bahawa kita ni bukan sahaja pembangkang. Bahawa kita boleh tonjolkan pakatan ataupun harapan yang baru sebagai kerajaan alternatif. Atau di tasbih saya katakan, we are a government in waiting. Bila parlimen dibubarkan selepas pilihan raya, kita akan ambil alih Putrajaya. Dan itulah apa yang kita nak tonjolkan kepada seluruh rakyat Malaysia. Sebab itu banyak perkara yang tak pernah berlaku sebelum ni dijadikan satu realiti. Sebab Tun tahu, kalau kita berpecah, kita tak akan berjaya menawan Putrajaya. Dan isu pecah-pecah ni bukan sahaja di peringkat pusat, tetapi sampai ke bahagian, ke peringkat negeri. Sebab itulah berkali-kali kita tekankan kepentingan adalah untuk kita semua bersatu. Ketepikan buat sementara waktu. Mungkin kita ada pergolotan
Kita tidak setuju kena beberapa perkara, tapi pilihan raya dah dekat. Ingat musuh utama kita bukan sahaja individu Najib Razak, tetapi sistem yang menjerat rakyat, kenaikan kos sara hidup, Najib Razak yang berkuasa, pemimpin Melayu yang menggadaikan kedaulatan negara, aset-aset strategik negara kepada kerajaan komunis China. Ini merupakan isu utama. Fokus pada isu tersebut, dan bila kita fikir semula, apa yang akan jadi kepada negara kita jika kerajaan pada masa ini masih memimpin negara 5-10 tahun yang akan datang, dan fikirkan implikasinya, baru kita akan lihat. Sepatutnya isu yang gaduh dengan tapi bayangkanlah gaduh dengan Hidang. Hidang yang gaduh boleh ditua pada bulan. Ada gaduh sikit, fikir balik gaduh kita ni kecil. Masa isu apa yang kecil? Nak fikirkan apa implikasinya kalau kita tidak bersatu, kita hilang kedaulatan, rakyat terbeban. Itu implikasi yang jauh, jauh lebih besar. Dari sini, saya yakin kalau setiap satu dari kita mengambil inisiatif yang tersendiri, setiap satu dari kita ada pengaruh kita yang tersendiri. Kita ada contoh, sekurang-kurangnya 10 kawan, ada ahli keluarga. Kalau kita boleh menarik mereka sahaja, tak perlu fikir pergi jauh. Kalau saya dapat menarik ibu bapa, kakak, abang saya dalam 8 orang, dapat masuk bersatu, lepas tu mereka pun tarik kawan-kawan mereka, keluarga jauh mereka, lepas tu mereka pun tarik lagi, kita akan cipta satu gelombang yang baru. Sebab itu dalam PPBM, saya rasa kita mencatatkan penubuhan ahli yang paling besar dalam sejarah mana-mana parti politik kebangsaan. Saya nak kongsikan, dalam tak sampai, sekarang dah setahun lah, setahun lebih, baru tak sampai setahun setengah pun, kita boleh dah nak dekat dan mencecah 200 ribu ahli pada masa yang sama bagi armada yang merupakan bagi anak muda yang bukan ahli terbesar. 57% ahli PPBM datang daripada golongan anak muda bawah 35 tahun. Saya rasa memang kita mencipta sejarah yang baru. Bila saya jumpa PKR, DAP, Amanah, tanya muda mereka, selalu mereka dalam minoriti. Tapi dalam PPBM ni, kita memang parti remaja, banyak anak muda. Tapi pada masa yang sama, kita ada pemimpin-pemimpin yang berpengalaman yang membantu kita. Kita bergerak sebagai satu jentera, satu pasukan. Bukan kita nak gaduh, dia pun nak gaduh dengan kita. Sebab we need one another, kita perlukan satu sama yang lain untuk bergerak ke hadapan. Tapi itulah uniknya Parti Pribumi Bersatu Malaysia, bahawa kita bukan wadah perjuangan baru, politik baru untuk masa depan Malaysia yang baru. Sehingga itu, kemudian saya nak tak buahkan setiap satu dari kita ini masuk diri saya juga. Pertama, mungkin ayat tadi yang dah buat tapi yang belum buat, bila kita balik rumah, mulalah bisik-bisik dengan ahli keluarga kita. Sedikit demi sedikit, memang tak senang. Mak saya dulu memang orang paling kuat UMNO. Saya ingat dulu bila saya kritik, bukan kritik UMNO secara keseluruhan, dasar saja, beberapa dasar yang dibawa oleh kerajaan UMNO. Maka tak boleh, ya Allah, buat dia terus, kena marah, kena bambu terus lah. So saya ingat bila saya masuk PPBM, asal PPBM, saya sedikit-sikit explain dengan mak. Mak ni UMNO sekarang dah tak sama, mak tengok ni. Macam kongsi berita melalui WhatsApp. Kita tengah makan, mak, mak dengar tak dalam ucapan TM nak kejut-kejut. Sebab dia biasa ya, dia kalau golongan dulu yang memang suka sangat pada TM, tunjuk macam, oh ya ke? Ha. Pak, lembut hati. Macam mak pun tarik, ayah, tarik kakak, tarik abang. Tujuh pun tarik kawan-kawan dia orang. Sekarang satu keluarga, keluarga kecil, keluarga besar. Sebelum ni dengan UMNO, ada yang lepas, semua dah berhijrah masuk ke dalam persatu. Kalau kita semua buat tu, dengan pengaruh yang kita ada, kawan-kawan kita ada, setiap satu buat, kalau sekarang kita boleh sampai 200 ribu ahli, setiap ahli buat perkara tu, memang gelombang yang besar akan tercetus, yang akan dicetus oleh Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Yang terakhir, itu yang pertama. Bagi Lukasa tu. Bukan. Yang kedua, bila kita turun dia, kita kena cari jalan untuk membawa mesej perubahan, tapi jalan yang baru.
kita tak boleh ikut teknik lama. Sebab Amrul BN dia ada duit, dia ada kontrak, dia ada jenderal, dia kawal media. Kita tak ada. Tetapi kalau kita lihat sejarah-sejarah negara-negara lain di mana peraihan kuasa berlaku buat pertama kalinya, ia adalah kerana rakyat biasa, rakyat marhim, bukan golongan politik, bukan ahli politik di peringkat tertinggi, tetapi akar umbi ataupun rakyat yang tak pernah cenderung kepada mana-mana parti politik, tetapi kisah berkenaan isu politik mula bersuara, ambil kisah dan ambil maklum berkenaan isu negara. Dan kita semua tergolong dalam golongan tersebut. Terkenal kawan-kawan mungkin tak dalam bersatu, tak dalam PAS, dalam UMNO, PGR, tetapi mereka ambil kisah berkenaan isu semasa. Fokus kita semua adalah golongan tersebut. Kita tak boleh hanya berdialog, berbincang sesama ahli bersatu. Tak boleh syok sendiri. Kita perlu sentiasa keluar dan buat program-program yang tak makan dana yang tinggi. Saya nak kongsikan sedikit. Bila peringkat permulaan itu, sebelum wujudnya bersatuan, pada peringkat awal, saya bukan salah seorang pegawai khas jabatan Perdana Menteri, pegawai Menteri Wabina Siti Syukri, dia bukan UMNO lah, dia PDB kat Sarawak. Masa tu bila saya mula bersuara, pertama kali dia jelaskan saya tak adalah gaduhan dia. Sampai sekarang saya tetap lihat dia sebagai mother figure, sebagai ibu. Perbezaan politik pun biasa. So saya tetap jawatan. Lepas tu bila saya mula menulis, mula aktif keluar beri ceramah, pada peringkat awal memang saya hilang jawatan saya sebagai pencara sambilan, ahli penyelidik, nak masuk universiti pun mengajar dah tak boleh. Ini memang susah pada peringkat awal. Dan saya tahu saya tak boleh guna teknik sama setiap mahu. Contoh, masuk universiti boleh paksa 200 pelajar untuk turun. Tak turun kena demerit, ambil tindakan disiplin. Saya tak boleh. Pada masa yang sama, saya tak boleh buat ceramah, lalu tu kasih hamper, kasih duit, kasih batik, kasih itu tak ada. Memang tak ada duit. Tapi apa yang boleh saya buat? Saya panggil kawan-kawan terdekat saya dulu. Ini belum ada PPBM lagi. Kita gerakkan gerakan challenger, change that pada younger generation. Pergi rumah ke rumah. Ada salah seorang exco ni namanya Fahir. Kita gunakan rumah aja. Memang ni buat pertama kali buat ceramah. Memang tak ada bantuan parti. Parti pun tak ada, tun pun tak ada. Dia kata okey, ada dalam dua universiti kat situ. Kita edarkan flyers kat dalam universiti tu. Panggil kawan-kawan kita, edarkan flyers. Malam ni kita buat ceramah. Letak je 50 kerusi, kita tak dikasih makanan, kita hidangkan air yang siram. Tu je. Tu kita buat. Dapat penuh, bukan kerusi 50 orang, ada 100-200 orang lagi. Lalu tu kita buat negeri ke negeri buat. Dan sekarang ni Amanda pun buat benda yang sama. Kita tak buat ceramah besar-besar. Kita buat ceramah ke Lompok, pergi rumah ke rumah. Contoh di Melaka, terutamanya kawasan Dua Bandar, pergi ke rumah, bukan rumah panjang lah, tapi rumah yang memang dia kawasan luar bandar, semua nak datang jauh. So pergi cari satu rumah yang boleh kita guna. Kita panggil semua penduduk yang berdekatan. Dia panggillah kawan-kawannya. So ada satu ahli satu itu panggil, boleh tak dipanggil kawan-kawan yang berdua orang datang rumah ni. Malam tu kita makan sedikit, kita ada sesi penerangan. Bawa, buat rumah ke rumah. Setiap kali buat dapat 10 ahli. Kalau kita semua buat perkara tu, memang kita boleh buat perubahan yang sangat besar. Sebab kita gunakan taktik yang baru, taktik yang tak makan dana yang banyak. Pada masa yang sama, isu yang kita fokuskan bukan sahaja isu masalah-masalah negara, tetapi kenapa kita bersatu atau harapan merupakan alternatif yang terbaik untuk mengambil alih kerajaan, untuk mengembalikan zaman kegemilangan negara, untuk mencipta Malaysia yang baru. Itulah fokus ini. Dua perkara yang saya nak tekankan di sini. Saya rasa semua kita memang dah ada pengaruh kita tersendiri. Manfaatkan ini. Ini merupakan ibu kepada segala pilihan raya. The war drums have been rung. Pilihan raya begitu dekat. Pada bila-bila masa sahaja, parlimen boleh diubahkan. Dan selalunya, perubahan yang besar akan datang apabila kita tak pernah jangkakannya. Saya beri contoh pada tahun 2008. Sekarang saya masih bincang dengan Puan Eng dengan Liu Chintong, Australia Chief Strategist DAP. Dia katakan 2 hari sebelum mereka mengundi pada pilihan raya 2008, parti-parti pembangkang pada masa tersebut tak pernah fikir bahawa mereka boleh ambil alih 5 negara. Dia masa tu dah kata, kalau kita akan kalah
Penang dia tak pernah tawar itu. Kata, oh kita tak akan menang Penang tapi kita menang lebih kerusi. Dia dah gembira. Menang lebih kerusi dah gembira, itu je. Tapi lepas dan raya keputusan, pak, lima negeri ke pihak sana. Itu dulu. Kenapa? Sebab bukan pemimpin politik tetapi rakyat di bawah sudah buat. Kebanyakan mereka yang berdiam-diam yang mungkin tak itu jelas bersama kita menyuarakan pendapatnya dengan cara mengundi. Dan inilah fenomena baru yang saya lihat. Bila saya pergi ke Perlis baru-baru ni, ni masa bulan Ramadan. Saya ingat naik kita tu ada print logo bersatu. Oh lah tu banyak hon. Hon-hon-hon ingat hon apa ni kita bawa okey je, tak adalah bawa macam gila kan. Dia hon-hon, dia hon lalu jangkat tangan, oh good good good. Macam ni kawan ni tahu lah kat Perlis tak pernah berlaku. Semua kerusi kat Perlis BN menang besar. Dan selalunya kalau pembakar nak masuk kawasan kampung kena kejar kuat. Ni sekarang resepsinya teramat baik. Dan apa yang betul-betul menyentuh hati saya, ada satu pakcik ni dia naik macam apa four times four dia naik. Lepas tu dia nampak kita, dia macam pergi depan tu dia slow ke kita. Asal mamak ni tiba-tiba nak slowkan kita. Tu dia angkat tangan, dia suruh berhenti. Kita mentilah kat Petronas berdekatan. Dia keluar, dia bawa bubur lambuk. Sepatutnya kita bawa bubur lambuk nak kasi kat orang. Dia datang kata, masa tu dia tak tahulah saya dan kita. Dia keluar cakap, oh nampak Sadiq, cakap Sadiq, saya mungkin tak boleh kasi duit, saya mungkin tak boleh sokong secara terbuka, tapi ni saya ada tiga bubur lambuk, tolonglah ambil dan tolonglah jawab. Saya nampak rasa macam nak nangis. Tak pernah lah, benda-benda ni lah sepatutnya yang memberikan semangat kepada kita semua. Tak perlu duit, tak perlu jawatan. Tapi kalau lihat sokongan dan sampai tahap tu dari rakyat yang betul-betul mahukan perubahan, itulah yang membakar semangat kita semua. Percayalah, kalau kita kekalkan momentum ni, gunakan kuasa dan pengaruh kita, InsyaAllah dalam masa terdekat ni, apabila parlimen diubahkan, bukan sahaja kita akan mencipta sejarah yang baru dalam menawan kerusi Pasir Gudang, dalam membawa kerajaan yang baru di Johor, tetapi kita akan mencipta sejarah yang baru di Malaysia apabila kita berjaya untuk mengambil alih Putrajaya. Tak pernah berlaku dalam sejarah Malaysia. Dan insyaAllah setiap nama dari kita, setiap satu dari kita ni, nama kita akan terukir dalam buku sejarah. Setiap satu dari kita memainkan peranan yang penting dalam mencorakkan masa depan yang baru bagi Malaysia. Itu sahaja dari saya. Kalau ada soalan yang nak diajukan, ni dah maksudnya kritikan, cadangan, saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, sebelum tu sebelum kita terus ke acara yang seterusnya, kita ada buat kutipan tabungan Dermun Kidat kepada Adik Muhammad Fakrul Najman Abdul Razak, yang mana yang mana beberapa hari lepas ni kita akan dengar dekat berita yang dia jatuh di lokang di hadapan dia kan? Pelajar ni pula anak ni tinggal di belakang selang dua baris dekat kedai ni lah. Jadi kita insyaAllah nak kita punya semangat dapat meringankan beban dia. Okey, kita teruskan ni sambil-sambil kita menderma ni. Ada sesiapa yang nak tanyakan soalan pada Tuan Syed Saji? Saya tak tanya betul ke yang 4 juta tu rupa? Boleh ke? Boleh ke? Semalam saya dah jawab panjang tapi boleh kan? Boleh jawab. Masih kena berapa nak jawab ni? Tak sekolah macam ni. Dengan berkaitan dengan esko-esko Armada yang keluar. Boleh sama ke? Boleh. Okay. Terima kasih. Ni nak yang panjang ke yang pendek? Ya, panjang. Ada masa ke? Boleh? Yang panjang. Okey. Saya cuba rumuskan. Kalau tak sempat boleh tengok video semalam bila saya ucap kat mesin tu. Panjanglah sebelum pukul Ramadan lebih panjang. Okey. Saya nak mula sejak tahun lepas, sebelum wujudnya bersatu, sebelum saya graduate lagi dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Pada masa tersebut, bila saya kukuhkan gerakan Challenger, saya dapat 25 tokoh belia
untuk tanda tangan satu petisyen minta Datuk Seri Najib Razak letak jawatan sementara sementara saja sambil kes ni disiasat dengan terus. Selepas saya buat perkara tersebut, keluarkan je petisyen tu, media viralkan, malam tu sendiri saya dipanggil oleh timbalan rektor di UIM, iaitu salah seorang pemimpin di UMNO itu, di UMNO juga, di UMNO Melaka, Datuk Rizal Hijau. Beritahu lah nama dia, tak ada masalah. Dia panggil masuk pejabat ni pukul 11 malam sampai pukul 1 pagi. Dia kata, Sadiq, berhentilah, berhenti, sebab kalau kamu tak berhenti, saya takut bukan saya, tetapi nanti akan ada arahan dari pihak atasan untuk ambil tindakan ke atas kamu. Saya tinggalkan apa, nak lucutkan apa, tempoh pelajaran saya, tak boleh. Sebab aku dah dipindah. Salah saya boleh saman, dia tetap. Tapi your job, dia tahu cara sambil lain, saya jurulatih debat, dia tahu saya masuk universiti untuk mengajar. Dia nak ambil sumber pendapatan utama saya. Dia kata, tak boleh lah, minta maaf, saya tak boleh pergi ambil. Lepas itu, seminggu selepas itu, saya dimaklumkan, saya dah tak boleh mengajar, saya hilang my job sebagai pencerah sembilan, dan pada masa yang sama, saya dah tak boleh melatih tim debat UIM. Dia ada sebab, dia ada kain rapat. Itu memang, pada masa itu saya nak pilih. Ini sumber pendapatan saya tak nak harapkan ke ibu bapa, tak boleh. Kenalah cari sumber pendapatan sendiri, walaupun itu tahun terakhir saya nak belajar ke UIM. Saya hilanglah tiga sumber pendapatan saya. Lepas itu, my research job dekat kerajaan negeri Johor pun dah siamin, dah tak boleh lagi. Itu dah memang terdesak duit macam, alamak, macam dia nak cari duit. Bila saya bincangkan peringkat awal berkenaan dedak sistematik ini, rangkaian pembukaan dan dedak sistematik ini, ugutan, ia berkait rapat dengan dua perkara, iaitu ugutan sogokan, ugutan sogokan. Dan sebelum mereka sogok, mereka akan lemahkan ekonomi kita dahulu. Mereka tahu kalau kita contoh, saya ada peluang kerjaan saya, dia nak kasih duit pun, takpelah mereka tepikan. Tapi bila kita dah terdesak, tak ada duit, lagi senang. Iman pun dah lemah. Orang pun kata, alah, ambil je lah, ni sekarang pun dah terdesak, ambil je lah. Peringkat awal. So itu, peringkat pertama, itu belum masuk ugutan lagi. Ini bila dia lemahkan ekonomi dahulu. Lepas tu masuk fasa ugutan pertama. Iaitu apabila mereka tak boleh ugut saya, dia ugut orang terdekat dengan saya. Rakan-rakan perjuangan saya, bukan dalam politik, yang saya mengajar sekian lama, lebih 2 tahun, melatih mereka untuk masuk dunia perdebatan, mewakili Malaysia di peringkat dunia, diugut. Dia kata, pihak universiti maklumkan, secara tiba-tiba, ni dah, pihak universiti dah bayar duit flight diorang, duit penerbangan, bukan murah kan, boleh sampai cecah 10,000 untuk mewakili negara. Mereka dah pilih, dah dipilih, dah dilatih untuk mewakili negara ke Amerika Syarikat, debat dengan universiti-universiti terkemuka di peringkat dunia. Last minute bila saya bersuara, tak dibenarkan pergi. Tak dibenarkan, padahal diorang ni tak pernah kena mengenai dengan politik. Salah seorang tu warga negara Bangladesh, warga negara Afghanistan, tujuan rakyat Malaysia, tak kena mengena. Tapi dia ambil tindakan. Kata sebab saya jurulatih debat mereka. Sebab kalau nak biarkan tak ada apa-apa tindakan kata mereka, saya kena duduk diam lah. Diam-diam saja, tutup mulut. Tuan tu memang saya dah stres lah sebab kenakan saya tak apa. Tapi ini tuan tak bersalah. Tuan tu ni isu penting. Tuan nak buat ini Malaysia, nak menang. Kalau menang, nama Malaysia harum di peringkat dunia. Tak boleh. Tu maksud macam, saya kena bincang ke pihak UIA, cari jalan jalan, kata tak apa, saya letak jawatan terus. Kalau saya tak letak jawatan, beri saman sebab kontrak kan. Letak jawatan tapi jangan kenakan kelab debat lah. Biarlah diorang bergerak dengan bebas. Diorang pun tak adalah berkecimpung di dunia politik ni, biarkan. Itu pertama, sebab tu memang dah stres. Kawan-kawan saya pun, minat utama saya mengajar. Mak saya cikgu, apa saya punya makcik pun cikgu, kakak pencara, saya pun pencara. Itu memang minat utama. Dah tak boleh dia pertama ambil duit, pertama ambil balik minat. Minat utama saya pun untuk mengajar. Lepas tu datanglah, ini yang pertama. Sogokan pertama. Mereka tahu bahawa saya bukan biasiswa. Sebab pada peringkat tersebut, saya baru dapat tawaran daripada University Oxford untuk melanjutkan pelajaran, ambil Masters in Public Policy. Tapi tahulah, University Oxford, dia punya
apa tuition fees tu teramat mahal. Boleh mencecah RM3 kalau termasuk dengan kos hari hidup kat sana. Nak-nak ringgit kita lemah, 6 kali ganda pun tu je sampai pada setahunnya. So nak dapat, dia cakap nak dapat biasiswa kat Malaysia ni dah haraplah marah, tak boleh JPA, tak boleh. Sebab dia kalau kita masuk bersatu je tak masalah, tapi bila dah masuk TV3, RTM, Sinar Harian tu memang memang dia fokus kau seorang je lah lepas tu. Dia tak ada, kata tak apa, kita akan cari funder. Dia orang pandai, dia orang takkan cakap kita guna dana kerajaan. Sebab dia tahu kalau dia cakap tu itu rasuah. Apa yang kata kita akan cari funder, duit syarikat, private fund untuk tolong kamu. Tapi kamu fokus lah lepas tu buat, belajar je, janganlah fikir ke politik. Itu pada peringkat awal iman tercabar juga. Tapi kita pilih, ni bukanlah cari makan dedak ni, sebab memang tak adalah nak serang tun. I just fokus je lah lepas tu belajar. Tapi lepas tu ada syarat-syarat dia. Mana boleh tinggalkan Malaysia je, tak cukup. Kata kena serang tun Dr. Mahathir Mohamad. Takkanlah rumah itu, memang jenak selalu kena mati. Dia kata tak boleh. Lepas tu ada dua perjumpaan dengan dua menteri. Satu menteri ni kalau boleh saya tak nak sebut nama dia, lagi satu saya beritahu sebab satu tu lagi terdekat dengan saya. Mungkin korang tahulah bila saya cakap tadi. Satu pada bulan 9, satu hari sebelum penubuhan bersatu di ROS, satu hotel Kuala Lumpur. Yang saya nak ceritakan bulan 12, iaitu bila iman goyang sikit bulan 12. Bulan 12 tu di parti dah hampir 3 bulan. Menteri Hamzah Zainuddin. Nah, Hamzah Zainuddin, dia jaga perdagangan. Sebelum ni bukan menteri, tapi bila dipertahankan Datuk Seri Najib, baru ni pak dinaikkan sebagai menteri. Saya sebenarnya tak ada masalah pribadi dengan dia, tapi bila dia serang tun dia tak masuk akal. Too much lah. Tentu saya boleh cerita buka kata nama dia. Datang kena pergi ke pejabatnya. Pejabatnya peringkat awal saya ingat dia cakap hanya nak beri nasihat. Tak apalah, saya ni buka nak beri nasihat, beri dah nasihat. Saya pun nak beri nasihat juga. Sebab saya ingat pada masa tersebut saya masih ditarik dia masa bersatu. Itulah masa jumpa semua kawan-kawan lama ya. Eh, masuklah bersatu, masuk bersatu, masuk bersatu. Kata apalah, pergi dia kata pada masa tersebut, first dia dah tahu tawaran yang saya terima daripada salah satu golongan berkepentingan, tawaran iaitu a job, jawatan di dalam UMNO itu sendiri dan duit. Dia kata, tak maaflah, itu memang saya tak boleh terima. Ingat datang sini nak nasihatkan saya je. Ni benda lain nak perlu terima. Dia kata, kalau tak nak pun tak apa. You boleh masuk my team, saya akan groom you. Kamu nak kerja, tak ada masalah. Apa-apa yang minta, aku boleh bincang. Tu pergi-pergi balik macam, ni dah saya dah tak selesa. Kata minta maaf tak boleh, walaupun saya terima nasihat yang disampaikan, tapi sebab ni tak boleh. Tu pergi. 2 weeks after that, 2 minggu selepas tu, bila saya mengajar di Netherlands, Belanda, saya terima panggilan daripada salah seorang pengasas bersatu, iaitu Kamaruzaman. Dia nak saya kata ni rekod dah kata berapa kali dah. Dia saman lah saya. Sebab memang dia cakap, boleh check balik phone record. Ni masa kat Netherlands, dia call, kata Sadiq, kita kena buat sesuatu. Saya, kamu dengan Anina kena fikirkan ni parti ni dah masalah. Tak payahlah, kita fikir jalan lain keluar. Macam asal pula ni tiba-tiba. Selama ni okey, tak ada masalah. Tapi pada masa tu saya dimaklumkan beliau mungkin tidak terpilih sebagai ketua PPDM Negeri Sembilan. Pada masa tu kita berbincang kan, mungkin tak pilih. Kenapa isi ni datang pula orang tak ni? Dia nak serang you, dia nak serang me, dia nak serang Anina. Sebab kita ni macam tak puas sangat politik arwah sebelum ni. Tak ada pun sebenarnya, tak ada masalah. Tu okey, tak ada okey, dah tersebut okey. Mesyuarat jalan lancar, penerangan jalan lancar, rakyat sokong tu kuat. Kau macam, tak ada ni bang, minta maaf lah saya tak ada bincang benda ni. Tu letak telefon. Lepas tu dah telefon masa sebulan, dia diam diri. Lepas tu dia panggil PC. Dalam 1-2 bulan, PC yang dia keluar parti. Dia keluar parti tu, lepas tu saya terus call dia macam, bang, kenapa ni? Sebab saya dekat dengan dia tau sebelum ni. Dekat. Dia banyak kasi nasihat, saya pun nasihatkan dia. Lepas tu, dia hantar satu surat kepada saya. Yang agak sama dengan saya, ni saya kata rangkaian dedak tu. Dia hantar surat yang menunjukkan bahawa beliau diugut oleh pihak kementerian. Sebab tu saya keluar ke kenyataan, mungkin dia keluar sebab kena ugut. Tapi lepas tu dia keluar kenyataan, bidasan kata, oh tak ada, saya tak kena ugut langsung. Kenapa dia hantar surat
hantarkan surat ni kepada Tun Tan Sri Dato' Sri, saya at least dah faham mungkin kenapa Tuan Kamaru terpaksa keluar. Kau kongsikanlah. Tapi dekat dalam, bila masuk TV3, oh ini kerana kecewa dengan parti-parti masalah UMNO adalah. Macam eh, kenapa ni? Itu kena sama. Dia akan lemahkan ekonomi kita. Dia akan cari, dia maklumkan kepada kita bahawa isteri beliau yang telah belajar di UK, di Ubud juga, lemahkan. Keluarga kita pun di Ubud. Lepas tu datanglah sogokan. Dia kata sebelum ni dia dah ditawarkan pelbagai jenis sogokan oleh mereka di belah sana, sampai Menteri Besar Negeri Sembilan sendiri panggil tak jumpa, nak panggil dia masuk sekolah. Ni saya tak ada tipu. Dia cakap dekat saya, dia cakap dekat Tan Sri, Tun, kat majlis presiden, semua tahu benda. Okay, pertama Tuan Kamaru Zaman. Yang kedua, selepas itu Kak Anina. Kak Anina juga bukan salah seorang rakan sejuangan saya. Daripada peringkat awal, saya ingat lagi mungkin banyak orang marah saya, ngasas-ngasas marah saya. Sebab pada peringkat awal, saya ingat nama Kak Anina tak dimasukkan dalam senarai pengasas Parti Pembangunan Bersatu Malaysia. Tapi saya salah, tengok first list tu, semua lelaki. Saya kata, takkanlah semua lelaki. Kita kena ada golongan wanita, ini bukan parti lelaki je. Kemudian saya masukkan Kak Anina. Sebab bagus, alhamdulillah, bila lah. Lepas tu dia ada cakap, saya kesiankan dia juga. Sebab dia kalau saya bicara, dah tak boleh bicara lagi. Dia ada anak-anak yang perlu dijaga. Parti memang tak bayar sesiapa pun. Dari pergerakan guna duit sendiri, sesen pun. Kita tak terima guna duit sendiri. Lepas tu, dia maklumkan yang dia dah ditawarkan. Ini maklumkan sejumlah RM5 juta Malaysia. Dia maklumkan kepada Tan Sri, dia maklumkan kepada Dato' Sri, dia maklumkan kepada lain. Dia maklumkan semua. Tapi dia tak maklumkan itu merupakan sebab dia keluar parti. Dia tak maklumkan, tapi dia cakap dia memang dah terdesak lah, terpaksa. Lepas tu dia keluar parti. Dia terima ke tak, wallahualam, saya tak nak tuduh. Tapi itu apa yang dimaklumkan tawaran tersebut. Ada 2 minit lagi ke? 2 minit lah. Dia ada sebab-sebab dia. Sebab okay, saya kaitkan ni, saya kaitkan. Kenapa DM saya, Kak Nina, Kak Ruzaman, Kak Akram Shah? Sebab apa yang kami dimaklumkan, dia nak keluarkan semua pengasas-pengasas utama Bersatu supaya boleh gambarkan perjuangan Tun, Tan Sri, Dato' Sri adalah perjuangan peribadi. Kerana pengasas-pengasas lain semua dah keluar. Nampak sangat yang stay pengasas awal adalah orang politik je, yang gandungan aja. Tu je. Kemula, dia dah ukur saya. Lepas tu datang sogokan yang baru. Dia tahu yang saya tak boleh terima duit. So dia cari jalan lain. Dan dia hantar salah seorang rakan saya, dekatnya saya. Kata, ini, saya ni kau tahu tak? Oh, Azan. Tak faham ini, Azan kena tak pergi dah. Yeah.